Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Apa khabar semua? Sihat ke? Alhamdulillah. Okey, terima kasih kepada semua yang hadir ke, ke dalam kelas uh, sembang santai-santai saja petang ni ya. Esok kita nak cuti kan. Jadi hari ni kita kelas nak sembang kejap je insyaAllah. Kelas kita tak lama. Alhamdulillah. Kembasa nama apa? Okey, kembasa ni. Ni, mamak ni. Dia daripada tadi duk looping macam tu kan. Dia memang tu dia marah, dia marah kat hangpa ama. Hangpa lambat masuk. Ah, ha, dia tunggu lama daripada petang tadi dari pukul 3 tadi dia tunggu. Okey, jadi ah uh, saya nak perkenalkan uh, sahabat saya ni. Daripada tadi dia duk pandang je tu senyum, pandang balik senyum. Okey, nama dia ah uh, tak tahulah. Nama dia nama saya lah. ha, okey saya. Jadi saja sebenarnya ni ala tak ada apa pun okay. Okay, okay, okay. fine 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 fine. Tak lelat. Jangan marah, jangan marah. Relax. Relax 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 nah. Ya le eh. Le eh. eh? eh? Okay, alright. <laughs> okay, baik kita akan mulakan kelas kita pada hari ini. Jadi adakah anda semua sudah bersedia? Sila komen sedia. Saya sedia so. Di ruangan komen. Komen. Adakah anda semua sudah bersedia? Komen sedia. Oh, okay, okay, okay. fine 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 fine. Alright alright alright. Kita sedia. Kita nak start kelas. Kita nak start kelas. Jangan, jangan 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 pening. Jangan pening. Jangan pening. Relax eh. Le eh. Okay. Relax. Relax. Tenang. Senyum. Senyum. Okay. Baik. Alright. Uh, okay. Fine. Aduh. Okay. Sila komen sedia. Uh, okay. Sementara saya nak padamkan dia ni nanti. Okay. Kita. Alright. Saya dah sedia. Okay. Terima kasih kepada Muhammad Haizat Nur Syazwina. Okay. Kita komen sikit lah. Uh, okay. Sedia. Alright. Kemudian ada Haizat saya dah sedia. Nur Farisha, sedia se, okay, Rose Alia, sedia se, okay, Azim pun ada, okay, sedia se, wow, muka Batman, okay, seterusnya Adam dan sedia, okay, jadi kita akan mulakan kelas kita, okay, maka, oi, alamak, hello, hello, Okey, so ada sedikit masalah teknikal ya. Muka saya dah hilang. Ha, kejap ya, kejap ya. Sebentar ya, sebentar. Okey sebentar ya, ada sedikit technical problem, sekejap ya. Okey, maafkan sir. Ke atas kesilapan yang berlaku ada sedikit technical error yang berlaku. Okey, boleh dengar suara sir tak? Okey, minta komen. Boleh dengar tak suara sir? Baru okey sikit. Ada masalah networking tadi. Okey, suara sir boleh didengari? Sila komen eh. Kalau boleh dengar, sila komen dengar sir. Okey sir. Okey, terima kasih Munira, terima kasih Denny, terima kasih Shah Okey, baik. Hari ini kita akan membincangkan topik yang terakhir bagi chapter 2. Okey, chapter yang kedua iaitu sistem software yang merupakan topik yang ketujuh di dalam uh, topik 2, 2.7. Okey, baik mari kita sama-sama tengok apakah yang akan kita pelajari pada petang yang berbahagia ini. Okey, kita tengok dahulu Okey, hari ini kita akan tengok pada topik hardware, software, iaitu kita nak lihat kepada topik sistem software. Ya, yeah. Sistem software, topik 2.7. Okey, baik. Jadi learning outcome, kalau anda tengok sini okay, banyak learning outcome je. Tetapi lihat kepada yang paling besar yang di atas ni. Yang atas dulu, yang ia tahu, iaitu kita nak tengok identify types of operating system. Kita nak menentukan jenis-jenis operating system yang ada dalam komputer uh, sistem tersebut. Okey, kemudian kita nak lihat pula tentang explain the function of operating system. Fungsi-fungsi operating system yang ada dalam komputer ya. Okey, kalau ikutkan senarai sini ada 1 2 3 4 5 6 7 8. Ada lebih kurang 8 function of OS yang akan kita bincangkan pada petang yang berbahagia. Okey, jadi bersama dengan saya insya-Allah ya. Okey. Jadi kita akan lihat dulu sebelum kita pergi jauh tentang apa itu uh, sistem uh, apa itu sistem software. Mari kita sama-sama lihat dulu definisi, okey, definisi sistem software dan sebelum kita nak mengetahui tentang definisi sistem software, mari kita tengok dulu definisi software. Okey, mari kita sama-sama tengok. Okey, apakah definition untuk software? Okey, kalau anda tengok sini software is a series of instruction that tells a computer what task to perform and how to perform then okey saya ulang lagi software perisian itu bermaksud series of instruction okey jujukan instruction ataupun beberapa susunan arahan-arahan okey that tells a computer yang memberitahu komputer what okay what task to perform apakah tindakan atau tugasan yang perlu dilaksanakan dan bagaimana tindakan itu perlu dilaksanakan itu adalah maksud software. Dan definisi software dapat diterangkan is a program okay, that control or maintain okay the operation of the computer and its device. Program yang mengawal dan uh, membuat maintain iaitu menyelenggara okay the operation okey segala operasi yang ada dalam komputer dan juga pada ni tersebut okey itu adalah definisi jadi ini definisi saja kalau ikut soalan uh, last semester tak ada lagi soalan definisi ini sekadar nak memberi maklumlah maksudnya kita boleh jelaskan kat sini sistem software ni uh, dia adalah satu sistem di dalam komputer untuk control uh, untuk mengawal dan melakukan penyelenggaraan kepada komputer ataupun device itu sendiri ataupun segala device yang kita attach pada komputer tersebut. Okey, baik. Okey, now, kita tengok pula apakah jenis-jenis sistem software yang akan kita pelajari. Okey, sistem software terbahagi kepada dua ya. Sistem software terbahagi kepada dua. Okey, yang pertama disebut sebagai operating system okay operating system ataupun kita biasa uh, gelar ia sebagai okey kalau selalunya kita akan sebut dia sebagai os ah eh. uh, selalu kita akan sebut operating system o itu adalah operating s ini adalah system operating system okey boleh tak pelajar-pelajar uh, semua tulis di bahagian komen apakah contoh-contoh operating system yang ada dalam kepala anda ataupun yang anda tahu selama ini okey boleh tak sesiapa kat sini komen Apakah contoh-contoh operating system yang anda sedang guna mungkin pada smartphone anda mungkin, mungkin pada laptop anda ataupun pada desktop anda. Mungkin boleh anda tulis pada ruangan komen. Okay, come on guys. Okay, tulis di ruangan komen. Apakah contoh-contoh operating system yang anda tahu atau ada apa yang anda boleh guna. Okay. Yes, terima kasih Adam Daniel. Adam Daniel telah memberi jawapan. Yes, antara satunya yang paling popular lah. Seperti yang mana yang Adam Daniel telah kat sini iaitu Windows. Kemudian Aquil kata Okey, Android. Okey. Kemudian Adam Daniel kata lagi sekali, iOS. Okey, terima kasih. Ini adalah contoh-contoh operating system yang biasa kita gunalah. Kita biasa dengar Windows. Okey. Kita biasa dengar iOS. Okey, iOS ni adalah fokus more on kepada smartphone punya uh, smartphone punya uh, OS. Windows adalah yang biasa ataupun yang satu lagi kita panggil sebagai Mac OS. Okay, ada satu lagi kita boleh sebut lagi Lina dan pelbagai lagi lah. Okay, iOS. Terima kasih Nur Okay, aku yang kata Lina betul ya. Antara satu yang kita boleh contoh adalah Lina. Okay, Lina ya. Okay, ini adalah contoh-contoh operating system yang ada di dalam pasaran yang nama biasa kita gunakan. Okay, itu satu. Okay, kemudian kita teruskan pula. Okay, kepada... Okay, uh... alright. Teruskan kita teruskan kepada jenis sistem software yang kedua. Okey kita tengok sistem software yang kedua, apakah sistem software yang kedua? Sistem software yang kedua. Okey, disebut sebagai utility program ataupun utility program ni juga disebut sebagai utility software yang utility program ni merupakan beberapa aplikasi yang biasa digunakan dalam komputer untuk melaksanakan maintenance ataupun untuk Uh, melaksanakan maintenance ta type task lah, melakukan tugas-tugas penyelenggaraan pada komputer. Contoh paling mudah untuk utility program ni, kalau kita tengok untuk utility program ni, contoh yang paling senang adalah antivirus lah. Ini yang paling banyak yang paling popular lah. Okay, antivirus. Kita juga ada anti-spyware. Uh, okay, kita ada file. Okay, kita ada file. Okay, file di fragmenter dan pelbagai pelbagai lagi lah uh, utility program yang akan kita bincangkan. Okay, uh, dan, selepas ini ya. Okay, baik. Itu adalah uh, sedikit penerangan ringkas ya berkenaan dengan operating system dan utility program. Okay, baik. Alright. Okey. Okey, sampai sehingga sekarang kita masih lagi ada 46 orang. Terima kasih kepada yang baru masuk mungkin. Okey, kepada yang baru masuk, okey kita masih lagi baru bermula. Okey, topik kita pada hari ini adalah topik 2.7 sistem software. Okey, baik. Kita teruskan ya. Alright, kita teruskan dengan slide yang seterusnya. Okey, baik. Okey, sekarang kita akan teruskan kepada a uh, huraian yang lebih detail berkenaan dengan uh, operating system. Okey, sekarang kita nak bincang tentang operating system dan mari kita sama-sama tengok apakah definition operating system. Okey. Alright. Operating system is a set of program okay, containing instruction. Kita tengok yang saya highlight kat sini, instruction that coordinate All the activity among computer hardware devices. Maksudnya, operating system ataupun OS ini merupakan uh, a set of program. Merupakan uh, sekumpulan program-program. Okey, yang mengandungi arahan-arahan. Okey, yang mengandungi arahan-arahan. Yang tujuan arahan-arahan tersebut adalah untuk coordinate all the activity. Coordinate all the activity. Okey, apakah contoh-contoh activity yang ada dalam operating system? Okey, banyaklah. Contohnya anda shutdown komputer, anda start komputer, anda create folder dalam komputer, anda delete folder uh, yang anda delete masuk dalam recycle, recycle bin, anda restore dan segala benda yang ada di dalam komputer itu diuruskan ataupun diselenggara oleh operating system. Perkataan COD ini boleh anda kata kat sini Okay kalau kita nak tengok ya, perkataan yang sesuai yang kita boleh katakan aa, perkataan koordinat ni okey perkataan koordinat ini merujuk kepada melakukan dari segi dia menyelenggara lah okey menyelenggara ataupun juga boleh dikata dia menyusun okey menyusun atau juga boleh dikata sebagai mengatur. Okey, lebih tepat mengatur lah. Itu dia menyelenggara, menyusun dan juga mengatur segala aktiviti-aktiviti yang ada di dalam komputer hardware tersebut. Jadi ingat perkara ni ya, ingat perkataan ni ya. Definisi of operating system, a set of program containing instruction that coordinate all the activity. Itu definisi operating system. Okey, baik. Jadi untuk seterusnya, kita sama-sama kita lihat. Okey, ha, mari kita tengok sama sini. Apakah contoh-contoh operating system Okey, yang ada di dalam pasaran yang digunakan oleh pengguna pada hari ini. Okey, operating system terbahagi kepada tiga jenis. Okey, three types of operating system. Okey, kita nak tengok types of OS. Sekarang kita nak tengok type of OS. Kita nak type OS. The type yang pertama, okey kat sini adalah type yang pertama adalah okey, desktop OS. That is the first type of OS. Desktop OS yang macam korang sebut tadi lah, Windows 10, Windows 7, sekarang dah ada Windows 11, Windows XP, Windows Vista, semua itu adalah dalam kategori desktop OS. Type OS yang kedua, okey, yang ada di sini, okey, kalau kat sini disebut sebagai ni teks yang kedua eh. Okey, yang kedua iaitu server OS, server operating system dan yang ketiga adalah, okey, yang ketiga yang ada kat sini adalah mobile OS. Ha, mobile OS ni yang, yang biasa anda gunakan hari ni lah. Smartphone anda, kita ada Android. Okey, kita ada iOS. Ini ada dua contoh mobile OS yang popular. Dan seterusnya, okey, mari kita tengok gambar-gambar yang ada kat sini. Kalau anda tengok gambar-gambar sini, yang atas ni. Okey, yang gambar kat atas ni kalau anda tengok. Okey, gambar kat sini. Yang ini adalah melibatkan uh, mobile OS. Okey, kalau sini kita ada desktop OS, kat sini kita ada desktop OS, kita ada, nampak ada gambar macam tak tak Linux tu, gambar macam penguin tu, itu adalah untuk Linux. Yang gambar macam tertingkap itu adalah Windows dan ada adalah beberapa lagi senarai yang ada di sini. Okey, yang paling penting ingat ya, type OS ada tiga, type OS ada tiga. Yang pertama desktop OS, yang kedua okey mobile OS dan yang ketiga okey yang kat sini iaitu disebut sebagai server OS. Alright. Okey. Baik, kelas setakat ini ada sebarang persoalan yang nak uh, ditanyakan kepada saya, boleh terus kepada komen kalau ada sebarang soalan. Okey, terima kasih kepada yang baru masuk. Sekarang alhamdulillah ada ada 62 orang yang sedang menonton live kita pada hari Terima kasih kepada yang hadir. Okey, ada sebarang soalan daripada anda? Kalau ada sebarang soalan, anda boleh tulis di bahagian komen. Insya-Allah saya akan cuba jawab. Okey, kepada anda. Jika tidak ada, mungkin boleh wakil seorang tulis tidak ada soalan. Sir. Kami okey okey. Alright. Okay. Baik. Okay. Alright. Type of OS. Okay. Kita akan teruskan ya. Kita akan teruskan dengan uh, slide yang seterusnya. Okay. Baik. Alright. Sekarang kita akan masuk kepada segmen yang seterusnya. Okey tadi kita baru saja tahu tentang definisi of OS. Definition of OS kita tahu perkataannya adalah a set of instruction. A set of program contain instruction that coordinate activity in a computer. That is a definition of OS. Kemudian kita dah tahu uh, type of OS ada tiga iaitu sebagai yang pertama desktop OS, mobile OS, server OS. Okey kita nak masuk ke segmen yang seterusnya. Okey, untuk segmen yang seterusnya ini, okey kita akan lihat kepada perkara yang seterusnya iaitu kita nak tengok desktop operating system. Okey, apakah yang didefinisikan sebagai desktop operating system? Okey, desktop operating system is a complete operating system that works on a desktop, laptop and some tablet. Okey, ingat perkataan tu a complete operating system works on. Okey, dia punya keyword dia adalah works on. Uh, desktop okey desktop kemudian kita ada laptop okey laptop and some tablet okey dan contoh desktop operating system yang ada dalam pesaran seperti yang ada yang ada dalam table ini yang pertama okay, kita boleh tengok sini yang pertama uh, kita ada Windows SP kita ada Windows 10 kita ada Mac OS X dan kita ada Unix dan di sini kita ada Linux okey pasti ada yang tertanya-tanya so kenapa ada dua partition so kenapa ada proprietary kenapa ada open source? Okey, saya nak buka soalan kepada pelajar-pelajar. Siapa sini yang tahu apa itu proprietary software? Apa itu pula open source software? Jika tahu, bila komen di ruangan komen. Siapa tahu? Sila komen. Sebelum saya bagi tahu. Right. Siapa tahu apa beza antara proprietary software dengan open source software? Okey, siapa tahu? Siapa tahu boleh Okey, aku kata kena bayar proprietary. Okey, jawapan daripada aku yang benar. Ya, yeah. kalau property software, dia adalah software yang kita bukan saja kena bayar, kita perlu dapatkan license ataupun kita boleh anggap okey kena bayar proprietary. Okey, betul ya. Yeah? Kalau betul ya, yeah? jawapan yang pertama, okey untuk proprietary, okey untuk pro uh, proprietary. Okey, proprietary. Pertama is a license. Okay, license software. Okay, it's a license software. Okay, need to buy license. Okay, ini dia punya keyword dia lah. Okay, baik. Open source free community yang buat open source free. Okay, betul ya. Okay, ini daripada Anissa Kamal uh, Hi sir, hi Naf. Hi Naufal, Naufal ya, okay Hi Naufal, hi Naufal, apa khabar? Okay, jawapan daripada Anissa Kamal Okay, open source adalah percuma Okay, open source dia bukan uh, Lalu orang kata Proprietary bayar, okay Open source percuma, okay kena jelaskan betul-betul ya Dia sebenarnya berkaitan dengan license Kalau proprietary software It's a license, software need to buy a license Contohlah, contoh Paling mudah, contoh Windows SP ni kan. Okay, Windows SP ataupun Windows 10 ya. Kedua-dua perisian ini perlu anda bayar lesen dia. Bukan sekadar Windows saja yang anda kena bayar. Anda juga perlu bayar software-software yang berkaitan dengan apa-apa yang berkaitan dengan Microsoft. Okay, you kena bayar lesen tersebut. Tetapi, untuk open source, okay, untuk open, okay, untuk open source software, seperti Linux, okay, open source, dia bukan dikira free ya. Eh? Open source ni bukan free. Open source ni dikira dari segi dia punya license dia yang kita sebut sebagai uh, GPL ataupun disebut sebagai general okay, public okay license. Okey dia adalah general public license di mana bila general public license ni anda ada authority, you have the right, anda ada hak untuk mengedarkannya, anda boleh duplikatkannya dan anda boleh ubah suai perisian tersebut. Itu adalah maksud yang lebih jelas untuk open source software. Okay, jadi anda kena jelas ya. Eh? Jadi, proprietary ni maksudnya betul anda kena bayar tapi anda kena bayar apa? Proprietary adalah software seperti ini, yang ni adalah software yang untuk anda kena bayar license dia. Sementara open source contohnya macam Unix ni adalah software yang dia adalah di bawah GPL ataupun seperti mana yang tadi ya, siapa yang sebut tadi. Okay, yang aku sebut ni pun betul juga. Aku kata open source free community yang buat. Okey betul juga ya dia adalah free open source community yang buat dan mereka ni sebenarnya tertakluk kepada GPL license eh GPL license iaitu general uh, public license uh, uh, general public license yang membenarkan anda untuk recopy, remanipulate anda boleh create the new one dan anda juga boleh melakukan invention kepada apa yang anda hasilkan. Okay, baik. That is the a part of property dengan uh, opposite. Jadi kena tahulah. Jadi dalam soalan exam. Okay, ingat kena ingat. Dalam exam kadang-kadang ada soalan yang trick di mana bila dia contoh uh, operating system, dia kata, okay, give one example of proprietary software. Dia kata, one example of proprietary software for desktop operating system. Jadi, pastikan anda menjawab yang ada tersenarai kat sini lah. Ha, tapi kalau soalan yang kata, uh, list one example of desktop operating system that open source, that is a uh, free ataupun dia adalah open source software, jadi anda boleh berikan jawapan yang ada sini iaitu, okay, iaitu, iaitu Linux. Ini Linux. Okay, baik. Okay, setakat ini okay, kelas. Anda masih lagi bersama dengan saya? Kalau uh, anda tak bersama dengan saya, saya panggil kawan saya. Ah, ha, saya panggil kembar saya. Ha, saya panggil kamu saya. Sekejap, saya nak panggil dia sekejap dia macam mana keadaan dia sekarang? Ah ha, tu dia. Ah ha, tu dia. Ah ha, nampak. Dia ramai dah. Okey, saya tutup balik ya. Eh. Ha, ah dia panggil dia tak jadi kerja. Okey, baik. Alright. Okey, baik kita akan teruskan ya tuan-tuan dan puan-puan. Okey, terbaik Muhammad Syamil. Alhamdulillah, sama-sama. Korang pun terbaik juga. Alright, Atira Rosli gelak. Okey, Atira menangis gelak pun tak tahu. Okey, apa Atira? Okey, baik. Okey, baik. Okey, Jason Najwa. Alhamdulillah. Okey, sambil-sambil minum kopi, sambil-sambil uh, makan goreng pisang, sambil-sambil dengar lasa pada petani. Insya Allah. Okey, baik. Kita teruskan ya. Kita teruskan dengan perkara yang seterusnya. Okey, mari kita semua tengok. Okey, ini pula adalah dari segi server operating system. Okey, server operating system. Okey, it's designed specifically to support network uh, and reside on a server. Okay, keyword dia kat sini adalah reside on a server. Reside on a server. Okay, reside on a server. Okay, baik. Alright. Okay, reside on a server. Dan di sini juga ada example of uh, server operating system. Itu juga terbahagi kepada dua. Property, ah, property. Property, property, property tu rumah, hadanah proprietary ya proprietary dan juga open source dan anda boleh senaikan saja ya Windows Server, Mac OS, X Server Unit dan open source masih lagi uh, Linux. Okey yang ni tak payah risau-risau. Benda ni ada dalam note. Cuma anda kena tahulah bila dah nak exam, tahu beza mana satu yang proprietary, tahu yang beza mana satu yang open source. Proprietary, open source. Proprietary, open source. Kena ingat. Okey, baik. Jadi itu saya nak ah ha, se bagi ni Okey, seterusnya Okey, kita tengok pula untuk mobile operating system. Okey, mobile operating system saya rasa semua orang tahu, kita ada dua mobile operating system yang popular iaitu Android dan iOS. Okey, mobile operating system is reside on a ROM chip on a mobile device. Okey, dia keywordnya senang. Mobile operating system ni adalah reside ataupun dia located on a ROM chip di dalam mobile device. Tak kira lah tablet ke smartphone ke ataupun apa-apa gadget even uh, smartphone macam saya ni pun Uh, dia ada dia punya operating system dia sendiri eh. Yeah. Okey, baik. Jadi macam tadi juga ada dua, proprietary Apple iOS, Windows Phone. Ini adalah yang jenis proprietary software. That's why iOS tu mahal. Okey, Apple ni mahal bukan apa? Sebab you bayar untuk dua benda. You bayar untuk hardware dia dan you bayar juga untuk dia punya OS dia. That's why kita orang kata harga Apple ni dua kali ganda daripada harga device Android. Sementara Android, buat apa dia murah? Ah ni dia lah sebab Android adalah open source software dan juga satu lagi yang ada kat sini adalah Symbian OS. Symbian OS ni yang ya ni sebenarnya saya nak cakap tu terang yang ni okay, Symbian OS ni uh, adalah old school punya old school punya OS lah. Orang dah tak berapa pakai saya rasa tak ada lagi lah ni orang pakai even Nokia yang dulu pakai uh, my, uh my, pakai uh, Symbian OS pun lah ni pun nak bertukar pada Android. Dengar-dengar cerita lah. Okay baik. Jadi kita teruskan ya. Eh? Alright, clear sir. Okay, terima kasih Sir Azlan Muhammad Ali. Terima kasih. Saya rasa tak sedia Puan Siti Sakinah pun ada. Apa khabar Puan Siti Sakinah? Okay, kita kati show sikitlah. Ah, Tuan KU kita. Assalamualaikum bos. Waalaikumsalam bos. Terima kasih bos. Okay, itu syarah kita yang ada hari ini. Juga Puan Siti Sakinah pun ada hari ini. Ha, mungkin ada pelajar-pelajar Puan Siti Sakinah ini. Okey, selamat datang sis. Puan Siti Sakinah, Kak kat, kat, kat Siti Sakinah saya. Okey, Alhamdulillah. Okey. Baik, alright. Jadi kita akan teruskan dengan mentanggang yang seterusnya. Okey, alright. Sekarang kita nak masuk pada part yang seterusnya iaitu kita nak melihat kepada function of OS. Eh, ini yang orang kata dalam topik OS yang ini yang dikatakan agak killer sikit bukan killer apa sebab dia panjang lah se Nak ngapalnya uh, susah lah se Nak ngapal. Okey. Jadi macam saya selalu bagi tahu dalam kelas-kelas saya sebelum ni tak kira kelas secara bersemuka ataupun online. Uh, perkara pertama anda jangan hafal lah. Jangan hafal. Okey. Perkara pertama anda sebab banyak uh, function OOS yang ada tersenarai kat sini adalah function-function yang saya rasa anda semua semua tahu, semua maklum. Okey, alright. Jadi kita akan tengok satu persatu lah. Eh. Kita akan cuba lihat satu persatu. Okey, Puan Siti Sakinah tengah tengok dalam <tuk> kereta. Alhamdulillah, pastikan drive slowly, drive carefully. Okey, alright. Okey, terima kasih Puan Siti Sakinah atas sokongan uh, anda pada kelas pada petang ini. Okey, baik. Kita akan tengok. Uh, Okey, kita akan tengok dulu uh, function OS yang pertama. The process, okay, function OS yang pertama adalah start, okay, start and shut down the computer. Start and shut down the computer. The process of starting and restarting a computer is called booting. Okay, apa-apa saja proses anda onkan komputer anda, kemudian daripada on, anda restart balik komputer anda, itu disebut sebagai booting. Okay, booting ya. Dan dalam Activity booting untuk start and shutdown komputer ni ada dua kita ada cold boot kita ada warm boot Cold boot turning on a computer that has been turned off completely ini contohnya anda komputer ada sebuah komputer komputer tu ataupun smartphone anda anda shutdown maksudnya dia dalam keadaan yang belum on anda onkan dia okey anda turn on kan dia ah ha, itu ni sempang sempang cold boot sementara warm boot pula Using the operating system to restart a computer. Ataupun dalam bahasa yang mudah, kita restart komputer kita, you restart you punya smartphone, itu dipanggil sebagai warm boot. Okay, jangan tanya saya sebab apa kos saya, sebab apa warna saya, adakah dia panas sejuk? Ha, tak, ini istilah yang digunakan dalam dunia perkomputeran. Okay, baik. Okay, seterusnya kita tengok Okay, alright. Ha, ini the process all ni. Ha, ini adalah contoh ha, bagaimana kita restart. Kalau anda mungkin saya rasa tak semua orang dah tahu gambar ni. Yang ini rasanya ini gambar zaman mungkin zaman saya budak-budak dulu lah. Ini gambar Windows SP lah. Ah ha, maksudnya kalau anda restart komputer anda. Okay, kalau anda restart komputer anda, itu yang dipanggil sebagai warm boot. Sementara yang ini gambar adalah gambar cold boot di mana dalam keadaan komputer yang kita belum on, kita onkan dia dipanggil sebagai cold boot. Itu saja yang anda kena. Okey. Baik. Seterusnya kita pergi kepada aa uh, function OOS yang kedua iaitu provide a user interface. Okay, user interface dalam bahasa Melayu disebut sebagai. Okay, dalam bahasa Melayu user interface disebut sebagai okay, interface ni. Jadi maksudnya antara muka. Antara muka. Okey antara muka. Okey. Mari kita tengok. Okey. A user interface Control how user enter data and instruction and how information is display ada dua how kat situ iaitu bagaimana dia mengawal user masukkan data untuk instruction dan mengawal bagaimana information itu dipaparkan itu maksudnya user interface dan user interface itu terbagi kepada terbagi kepada berapa okay, terbagi kepada dua Yaitu user interface yang pertama adalah graphical user interface. Graphical user interface ni yang macam kita dok buka sekarang lah kita onkan komputer kita keluar logo Windows keluar dia punya desktop, punya appearance, ada nampak main komputer lah itu dipanggil graphical user interface. Sementara command line, command line adalah keadaan di mana operating system yang digunakan pakai contoh yang paling mudah command line ni yang paling popular, yang paling popular contohnya adalah MS DOS lah, MS DOS. Ataupun kalau dalam Linux dipanggil sebagai Terminal ha, Kalau dalam Linux lah kalau anda pengguna Linux Ataupun apa-apa sajalah uh, OS yang lain lah Macam common line ni dia dalam bentuk arahan-arahan arahan anda tak guna langsung Mouse anda hanya menggunakan ni lebih kurang untuk Contoh orang nak jadi hacker kan ha, Nak jadi hacker ha, dia akan gunakan command line Okay baik Jadi kita tengok uh, penerangan sikit tentang apa itu GUI dan command line Okey. Okay jadi type of user interface, graphical user interface. Okey, ini contohlah. With a graphical user interface GUI ya. Eh, atau kat sini diistilahkan sebagai GUI, you interact with menu and visual images. Ha nah, ni yang kita biasa lah. Maksudnya kalau je, apa graphical user interface ni, dia ada menu dia. Okey, dia ada visual dia yang boleh memudahkan kita untuk kita nampak. Okey, itu dia ya. Eh. Nah, Dan yang seterusnya, untuk command line, ah ha, ini contoh command line lah. Ah ha, ini contoh command line kalau anda perhatikan, ah ha, ini selalunya kalau orang dalam dunia networking, orang dalam dunia hacking, orang suka hack-hack kan. Ah dia jadi macam ni lah. With a command line interface, okay, a user use the keyboard to enter data and it's macam like, maksudnya dia tak guna langsung lah. Macam ni dia akan type orang jadi hacker kan. muka hacker lah. dia akan guna ni lah. Dia langsung tak guna keyboard. Dia gunakan line command line yang ada pada keyboard Muka saya pun dah macam muka hacker eh. Macam contohnya orang yang dalam bidang hacking contoh Anonymous eh biasa dengar kan Anonymous. Uh, anonymous ni dia akan gunakan guna kaedah command line lah. Ah uh, maksud langsung dia tak gunakan mouse. Ini lebih kepada pengguna-pengguna expert the advanced user. Alright. Okay, kita tengok kepada uh, function OS yang seterusnya. Okay, banyak juga function OS ni mungkin saya akan cuba cepatkan sikit. Okay, manage program. Okay, tadi kita dah, yang pertama kita ingat. Yang pertama, start and shut down a computer ataupun booting the computer. Yang kedua adalah uh, provide user interface. Dan yang ketiga adalah manage program. Okay, NOS, manage program, manage uh, multiple program and program while you use the computer. Okay, kat sini maksudnya OS ni adalah kita, uh, dia boleh manage program. Jadi, ada boleh nampak, ada boleh nampak kat sini. Okey, boleh nampak yang awak saya pegang ni. Ya, saya pegang ni. Okey, jadi kita boleh manage multiple program lah. Like, lagi contohnya kalau anda guna komputer yang lagi banyak processor dia, core dia lagi banyak, you guna quad core, lagi banyak lah program yang boleh anda handle. Ini maksudnya manage program. Okey, seterusnya. Okey, saya akan cuba laju sikit. Yang ini tak ada apa sangat. Manage memory. Okey, manage memory purpose dia to Uh, optimize the use of random access memory. Seperti yang kita tahu, random access memory adalah volatile memory. Jadi, purpose-nya maksudnya OS ni lah yang akan mengoptimiskan kita punya random access. Jadi, kita boleh buang mana-mana background, program, apps yang tak patut. Uh, jadi, OS ni lah yang membuat kerja-kerja semua tu. Okey tak kira lah OS tu sama ada Android ke, iOS ke, desktop OS macam Windows ke ataupun server macam Linux server ke. Itu semua dia akan buat benda yang sama. Iaitu dia akan uh, manage memory. Dan satu lagi dalam manage memory dia ada virtual memory Di mana virtual memory is a portion of a storage medium Function as additional RAM ha, Jadi ini saya rasa tak berapa penting sangat lah Yang penting you tahulah manage memory Dan salah satu kelebihan uh, memory yang ada dalam OS sekarang ni Dalam komputer sekarang ni kita boleh assign dia Kita boleh uh, bentuk dia Kita boleh organize dia sebagai virtual memory Dan ini adalah bagaimana virtual memory itu berlaku Di mana virtual memory ni dia boleh jadi macam additional memory lah ya di dalam komputer kita. Right. Yang ini saya rasa tak buat apa penting sangat. Yang penting anda kena tahulah manage memory tu maksudnya to optimize. Ingat perkataan manage memory tu perkataan ni adalah optimize the memory in the computer. Okay, seterusnya kita pergi kepada M yang ketiga. Ha, dia ada tiga M. Eh. Manage program. Kita ada manage memory. Ada ha, yang, yang ketiga adalah monitor performance. Ada tiga ha. M. ingat tiga M. Mula-mula tiga M. Okay, satu. Start Okey, satu U, user interface. Ah, ha, tu dia. Satu S, satu U, tiga M. Kita pergi M yang ketiga. Monitor performance. A performance meter is a program that uh, assesses and report information about various computer resources and devices. such as. Kita tengok contoh kat sini. Okey, contohnya monitor performance ni untuk kita tengok lah. Ha, macam komputer kita ni mungkin kita guna network ataupun sekarang ni ramai orang guna internet, Okey, berapa orang yang sedang access internet kat komputer kita ada berapa orang yang, ada berapa printer yang sedang digunakan, jadi ini yang dimaksudkan sebagai monitor performa, jadi ada beberapa perkara sini kita ada uh, a processor, we have a disk, we have a network, kita ada memory usage dan juga network usage dan ini adalah gambaran eh? ok ini adalah gambaran bagaimana monitor performa ni Biasanya ini ada dalam uh, kalau kita pergi task manager lah kalau dalam Windows dia ada satu app yang dinamakan sebagai task manager untuk kita tengok apakah app-app yang sedang digunakan ataupun apakah software yang sedang digunakan pada masa komputer itu sedang dilaksanakan. Okey, baik. Alright, kita pergi kepada yang seterusnya. Kita masuk pada E, Establish an internet connection. Okey. Operating system typically provide a mean to establish internet connection. Macam biasalah OS juga dia akan establish ni maksudnya uh, dia membolehkan kita untuk connect kepada internet. Jadi itulah antara fungsi OS dan ini adalah tata cara dia lah bagaimana kita nak gunakan internet tu dia kena new connection wizard, web browser, email program and Uh, built-in firewall. Ini yang apa yang ada di dalam uh, internet connection tersebut. Okay. Alright. Dan seperti yang kita tahu internet connection tu bila OS dia establish internet connection dia membenarkan kita untuk connect kepada web browser dan ini adalah new connection with Yang ini mungkin tak berapa penting sebab hari ini uh, internet hari ini kebanyakan kita cucuk kabel ataupun kita connect pada wireless segala-galanya akan diselenggara oleh OS tu sendiri. Maksudnya dia berlaku secara auto detect. Ya. Yeah? Alright. Kalau dulu ya, dulu kalau zaman saya dulu internet ah ha, kita kena dial up macam-macam lah kaedah yang kita kena buat. Okey, kemudian kita pergi kepada okey tadi 1E establish internet, kita pergi pada P. Okey, P provide file management and other utility. Yang ini mungkin dikatakan antara benda-benda lain yang dibuat, searching for file, viewing images. Okey, kita ada Uh, kita ada securing a computer uninstalling program kita ada cleaning up the disk dan kita ada defragmented ini antara benda-benda lainlah yang dibuat oleh uh, uh, OS operating system tersebut okey jadi ini satu P jadi dan yang seterusnya okey jadi provide okey seterusnya kita ada satu P lagi yang disebut sebagai provide Automatic update while uh, which automatically update the program ini lebih kepada updating the OS itu sendirilah. lah. Ha, itu memang ada di dalam uh, operating system itu sendiri. Ya. Yeah. Okay baik. Teruskan. Kemudian uh, yang seterusnya satu C. Okay. Control a network. Okay. Control a network. Organize and coordinate how multiple user access and share resources on a network ini antara fungsi yang kedua lah tadi establish a connection yang tu establish a connection yang sini adalah to connect, control control a network maksudnya komputer OS kita ini kita boleh control berapa orang boleh share dalam uh, dalam komputer kita berapa user yang boleh kita assign dalam komputer kita dan setiap user yang kita assign dalam komputer kita apa yang dia boleh buka apa yang dia tak boleh buka kita ada restricted access dia ada dia orang panggil uh, sebagai uh, apa dia istilah dia Ha, saya lupa. Ha, maksudnya kita mengawal selia lah siapa yang nak gunakan komputer kita tu. Itu semua dilaksanakan oleh operating system. Okay, resources seperti hardware, software and data information, example printer, internet access file and uh, program ya. Jadi biasanya dalam macam contohnya dalam Microsoft Windows, uh, user tu ada tiga orang. Kita mungkin kata orang oh, yang pertama admin dia mungkin boleh access semua. Orang yang kedua mungkin orang yang biasa kita akan bagi restrict kepada area-area yang tertentu saja. Alright. Okey, maka kita telah pun tamat. Ah, kita telah pun tamat dengan uh, apa ni? Uh, function S. Jadi anda perhati kat sini, apa yang boleh kita rumuskan kat sini, kita ada satu S, kita ada satu U. Okey, kita ada M tiga. Okey, kita ada E ada satu. Kita ada P dua K C ada satu. Jadi anda boleh rumuskan function of S sebagai sumat. So Sebut ah, kita nama SUMAP ah, Jadi dia boleh dirujukkan sebagai SU M3E P2C Ini adalah rumus dia ah, Ini adalah dia punya uh, Function of OS Untuk anda ingat lah Sebagai function of OS Jadi FOS dia Function of OS Dia boleh kata SUMAP C ah, am am ya. SUMAP C Sebut amai-amai Sebut amai-amai ya SUMAP C SUMAP Sebab tiga ni dipanggil Dikira sebagai tiga harkat lah map peksi. Jadi S ni apa dia? Start and shut down computer. U adalah provide user interface. M kita ada tiga. Manage program. Manage memory. Satu lagi apa? Manage program. Uh, manage memory. Oh saya lupa satu lagi. Manage program. Manage memory. ah, uh, lupa lah satu. Tak apa. E. Establish uh, internet connection. Okay. P ada dua. Uh, P tadi apa? Mula-mula tadi. Uh, lupa pula. Ayah bro dia. Apa dia punya tadi? Ah, provide automatic uh, file management and other utility dan provide automatic update dan C yang ketiga adalah control a network. M tadi apa dia? Yang M3 ni tengok. Ah, lupa pula. Monitor performance. Ah, saya lupa. Monitor performance. Jadi kita ulang sekali lagi. Ah, main sama-sama kita pengingat. Ah, function of OS eh. Okay, sama-sama kita tengok function of OS. Okey, yang pertama Okay kita tengok S, Some map C, okay sebut ramai-ramai map C, S adalah start and start and shutdown the computer Okay ada dua, kita ada cold boot, kita ada warm boot U, provide user interface, kita ada dua kita ada GUI, kita ada command line m tiga kita ada manage program Okay kita ada uh, manage memory dan juga kita ada monitor performance, okay E, establish uh, internet connection tapi provide uh, other ada utility dan juga uh, provide uh, apa uh, provide uh, in, uh, provide T adalah control a network ah uh, control a network okey okay, ni dua ni okey jadi sama-sama kita ingat saya pun bukanlah ingat semua apa tadi P ha ulang balik provide automatic update ah uh, provide automatic update dan juga provide File management and other utility. Okay. Itu nak kita kena ingat lah. Untuk function of OS. Okay. Alright. C, control network. Ya. Yeah, C adalah control a network. Okay. Control network ni jangan terkeliru dengan establish uh, internet connection lah. Control network ni dari segi kita nak control berapa orang yang boleh access. How the user can access in our computer. Okay. Baik. Alright. Okay. Terusnya. Kita nak habis. Okay, terbaiklah Sasha. Wow, okay. Terima kasih Puan Samila. Okay, terima kasih Kak Samila. Antara orang yang saya memang respect dari segi aktiviti streaming. Saya banyak belajar banyak juga daripada Puan Samila. Terima kasih Puan Samila kerana bersama dengan saya. Okay, kita masih lagi ada 4 minit lagi sebelum jam 5 petang. Okay, 4 minit lagi sebelum jam 5 petang. Jadi, kita akan bergerak kepada sumepsi. okey nyot. Kata sumepsi. Terima kasih, nyot. Tak apa nyot. nak saya nak mohon, nyot. Okey, nyot. Sumepsi. Panjang sikit, ya. Eh? Sumepsi. InsyaAllah. Okay, function of OS. Alright. Okay, kita ingat dulu sumepsi. Apa sumepsi tu, tak apa. Nanti buka nota balik. Haa, senang. Jadi, kita ingat dah. Sumepsi, kita ingat dulu. Kalau hardware, siapa ingat dulu? Hardware yang saya ajar dalam live sebelum ni. Siapa ingat hardware hari tu? Saya gunakan uh, Romos Heatrix Roshan Hand. Siapa ingat? Ah uh, hardware tu. Siapa ingat? Ah uh, ni saya lukirkan buat ha, tangan ni. Heatrix Roshan Hand. Ah uh, tu dia. Ha. Uh. Siapa ingat Heatrix Roshan Hand? Ha, uh, okay. Heatrix Roshan Hand dia ada enam jari. Yang ni untuk topi hardware. Ah uh, ni jari yang ke enam. Ha, uh, okay. Ha, uh, ni sekarang kita nak buat refreshment sikit lah. Ha, uh, yang ni motherboard. Ingat ibu jari, ingat motherboard. Ingat jari telunjuk, jari telunjuk selalu kita nak bagi arahan. Arahan selalu kait dengan instruction. itu adalah processor. Interpret and carry out basic instruction or data. Ini adalah processor. Okay. Yang ketiga, ha, ini jari hantu paling berhantu topik paling panjang. I and O devices. Okay, sama ada input ataupun output. Dia ada tiga ya output device, input device ataupun IO device, ada tiga dia pun jari yang ketiga, ha, itu dia yang keempat ni selalu kita pasang cincin kat sini ha, cincin ni selalu berkaitan dengan memori indah memori ada benda yang kita nak ingat sekarang ada yang kita tak ingat, ada yang kita tak nak ingat kita ingat sekali malah ingat dah ada yang kita ingat sampai bila-bila iaitu dipanggil sebagai permanent memori ha, ini adalah topik memori dan juga ini jari ini, jari paling kotor sebab kita duduk idung pakai jari ni, ini berkaitan ha, dengan storage ha. kita kan duduk banyak storage dalam kita punya ah ha, itu dia ya. Yeah. Jadi ada enam je. Dan jari yang keenam, Okey. jari yang keenam ni adalah adapter. Dekat. Ha, ini ada tekan ni sebab apa saya kata ada dekat? Sebab jari yang keenam ni tak ada fungsi. Dia sekadar riasan untuk enhance the capability. To enhance untuk meningkatkan capability seseorang. Ha, dapat enam jari, oh tu dia. Hebat ada jari yang keenam kan itu dia. Alright. Okay, terima kasih Aquil, Okay, senyok sumat. Okay, canggih slide sosial. Allahuakbar. Tak ada slide pun kak. Ini kita. Onok-onok okay. saja. Alright. Okey, saya rasa saya nak uh, perhabiskan sikit saja lagi, sikit saja lagi uh, tentang penerangan untuk hari ini. Okey, jadi yang ada kat sini, ah, siapa nak screenshot boleh screenshot dulu. Ha, ah, okay, screenshot saya pun nak screenshot je lah. Okey, saya dah screenshot. Alright, baik. Okey, jadi kita akan pergi kepada yang seterusnya. Okey, alright. Kita nak pergi kepada yang seterusnya. Okey, selanjutnya kita nak pergi kepada utility program. Okey, utility program. Okey, jadi ini part yang last sekali yang kita nak tengok. Okey, dalam exam, uh, utility program ni selalu yang ditanya lebih kepada soalan berbentuk aplikasi lah. Ya. Aplikasi ni maksudnya dia akan bagi dalam bentuk table. So, dia bagi situation and then kita kena detect lah. Sama ada dia adalah file manager ke, disk clear, disk clean up ke, compression tool ke, antivirus program ke, spyware remover ke, disk ataupun backup and restore utility. dan kita perlu tahulah fungsi untuk setiap sebut. Okay, yang ini saya rasa uh, saya nak display saja uh, sebab saya rasa soalan dia pun tak adalah banyak sangat. Bukan tak banyak, soalan dia tidaklah susah sangat. Cuma anda kena faham dia punya keyword-keyword saja untuk setiap uh, utility program yang ada. Okay, mari kita tengok sama-sama ya. Eh. Okay, last sikit ya. Eh. Sikit je lagi. Tak apa, bagi yang tak dapat nak tengok ni secara habis mungkin ada ni. Tak apa, anda boleh keluar tak ada masalah. Cuma nanti boleh ulang balik lah kalau anda nak tahu. Yang penting sekarang ni dalam kepala, hit with Russian hand untuk hardware. Kita ada so map C untuk function of OS. Dan jangan lupa lah, OS ada tiga. Uh, type of OS, kita ada desktop OS, kita ada mobile OS dan kita ada uh, satu lagi desktop OS, mobile OS, server OS. Dan setiap OS, example OS tu dia ada proprietary dan juga uh, proprietary software dan juga ada open source software. Open proprietary sesuatu yang kita perlu bayar license dia. Uh, open source dia adalah GPL General Public License. Anda berhak untuk uh, redistribute, anda boleh remanipulate, anda boleh regenerate boleh dan anda boleh buat apa saja dengan software open source. Okey. Baik. Kita nak penghabis sikit. Okey kita tengok seterusnya utility program. Okey definition of utility program, software that allow user. Yang ni kena kena ingat ya sebab dalam soalan exam kena ada juga tanya definisi sikit. Allow user to perform maintenance type test Okay, tolong ingat perkataan ni Okay, tolong ingat perkataan ni ya Okay, ingat ni Maintenance Okay, maintenance Type test Okay, ni perkataan yang anda kena ingat Maintenance Type test Allow user to perform maintenance type test Ingat perkataan maintenance type test Maintenance type test Ha. Ni caranya MTT Maintenance type test Okay, allow user ataupun allow user ataupun you boleh cakap a software that perform maintenance task itu pun dikira boleh dapat dia maka ya. Alright, related managing a program is device or is program. Dapat perkataan ni pun dah okey dah allow user ataupun software that perform maintenance task dan related to the managing computer untuk menguruskan komputer is device dan juga program. Okey. Itu. Okey, seterusnya type of utility program. Okey, ingat saya letak kat sini MTT. MTT ni apa? Maintenance type task ya. Okey, baik. Type of utility program okey ada banyak kat sini. Okey, saya selesai tak perlu baca, anda tengok saja. Bermula dari file manager sehingga disk clean up. Dia tengok yang pertama, file manager. Okey, is a utility that perform function. Okey, dia punya keyword yang senang. Kalau dalam soalan exam ada perkataan folder, okey ada perkataan folder kat sini, okey ada perkataan shortcut kat sini. Okey, itu adalah berkenaan dengan a uh, maksudnya dia file manager lah, dia menguruskan file-file di dalam komputer. Okey, ha ni contohnya lah. Ha, ni gambar dia. Gambar apa ni? Ha ni gambar my computer, my document kita. Gambar ni eh. Okey, my document. Okey. Alright. Right, dan ada dua contoh kat sini iaitu kita ada uh, kita ada proprietary window explorer Okay, kita ada, kat sini kita ada window explorer dan juga kita ada explorer plus-plus untuk open source, ya. Yeah? Alright. Okay, seterusnya kita nak tengok kepada file compression tool. Okay, keyword dia, keyword untuk uh, file ni reduce size file. Mengecilkan size file tersebut. Itu adalah file compression. Jadi, yang perlu yang selalu kita dengar adalah kita tengok contoh, apakah contoh uh, software untuk ni. Ha, kat sini adalah proprietary. Kita ada Winzip kita ada Wira, kita ada Five Zip, kita uh, kita ada Seven Zip dan kita ada Pia Pia Zip. Ah, ha? Pia, okay, Pia Zip. Ha, itu adalah contohnya lah. Idea dia adalah reduce size file, Saya so, kita nak kecilkan. Ha, itu adalah compression tool. Okay, baik. Alright, seterusnya, antivirus program. Okay, protect a computer against virus. Okay, dia punya keyword dia protect against virus. Protect computer. Jangan protect virus ya. Jangan bagi jawapan. Antivirus adalah protect viral. Protect viral dia masuk komputer, habis dia hancur. Dia protect computer again virus ataupun protect computer from virus pun boleh. Maksudnya dia melindungi komputer daripada serangan komputer. Eh, saya serangan komputer, serangan virus. Okey, contoh. Yang ada di sini, kita ada Kaspersky. Kita ada Bit Defender. Ini proprietary lah. Yang suruh kita ada Avast Antivirus. Dan kita ada, apa tu? Clamp AV eh. Alright. Okey, seterusnya. Spyware remover. Okey, dia sama juga macam antivirus tapi spyware ni dia detect and okey, detect and delete spyware, hardware and other similar program lah. Okey, spyware ni adalah satu uh, perisian yang akan uh, dia nak kata bahasa mudahnya dia scoding komputer kita lah. Dia tak rosakkan komputer kita macam virus, cuma dia akan menyelongkar segala confidential information dalam komputer kita dan contoh spyware remover ada kat sini kita ada spyware doctor dan kita ada spy sweeper kita ada spyware uh, terminal dan kita ada spybot ni untuk yang open source lah. Yang ini pun sama ya anda kena tahu bezakan antara proprietary dengan open source. Sebab dalam exam minta proprietary sila bagi jawapan proprietary. Kalau soalan minta open source bagi jawapan supaya open source. Tapi kalau soalan tak tanya proprietary pun dia tak caknya, uh, open source pun tak tanya, ah, bagilah yang mana-mana pun tak pula. Okey seterusnya disk defragmenter okey reorganize okey keyword untuk defragmenter reorganize file and unused space on the hard disk okey reorganize file okey jadi property adalah windows disk management dia ada perkataan windows ni ha, semua hang kau kena bayar okey windows ni semua kena bayar dan kemudian kita ada open source kita ada ultra defrag kita ada defragler. yang ini adalah untuk open source satu lagi ejaan ya. Pelajar-pelajar semua ejaan untuk soalan-soalan untuk UT program ni kena hati-hati ya. Sebab kadang-kadang ejaan yang salah akan dipotong markah dalam exam. Okey, baik. Okey, backup and restore utility. Okey, perkataan backup, you all faham kan? Backup maksudnya kita nak backup file-file kita in case komputer kita ada sebarang masalah yang mendatang. Maka kita boleh backup dan kawan kepada backup adalah kita boleh restore balik. Okey. Dan dia ada dua, restore, reverse the backup, propose and Uh, return backup uh, file to the original form lah dan contoh file example of backup and restore utility kita ada dua property kita ada windows backup and restore kita ada time uh, machine ok ini sebab apa dia property sebab dia windows dan kita yang kedua kita ada clonezilla <laughs> clonezilla clonezilla dan juga amanda alright Sebenarnya kita ada disk clean up. Okay, disk clean up adalah utility do and uh, okay, demi keyword dia adalah disk clean up. Dia adalah remove unnecessary file. Ni keyword dia. Remove. Okay, remove. Okay, unnecessary file. File-file yang tidak berguna. Okay, file-file sisa lah. File-file sampah orang bagi ya. Okay, jadi uh, software-nya ada uh, dua kat sini. Kita ada Windows disk clean up kita juga ada disk clean disc cleaner ah ha, bukan cleaner cleaner tu sampah ya disk cleaner jangan tulis cleaner pula ha cleaner tu bukan di sampah ha disk cleaner ya okey seterusnya okey alhamdulillah kita telah pun habis dengan a uh, kejambaan tadi ada, ada. alright kita telah pun selesai ya Uh, perbincangan kita untuk hari ini okey baik saya rasa uh, saya sudah sampai ke penghujungnya jam menunjukkan tujuh petang okey jadi saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua dan saya nak jemputlah kembali sahabat saya iaitu kembar saya untuk bersama dengan saya untuk hari ini walaupun dia masih lagi masam muka dia uh, okey kita dah habis jadi tak perlulah nak marah-marah lagi ya Ah, uh, make sure kau oh, baliklah tempat kau balik. <laughs> oh, kisah pula. Adakah dia sebenar-benarnya? Ya, yeah, yeah. Okay, jadi alright, jadi saya rasa ikut tu saja. Jadi kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang bersama hari ini. Ah, uh, okay, sama kan? Ah, uh, alright. Forget Okey. Okay. Dan saya ucapkan jadi apa yang kita dah belajar hari ini. Okay, hari tu kita dah saya nak kita nak record baliklah. Pertama, HITRED Russian Hand Hardware. Siapa lupa dengan video tu, boleh tengok balik video saya. Boleh pergi ke YouTube channel saya, Syakirin Ahmad Baghris, search di Google. Akan ada dekat situ. Dan yang kita dah belajar hari ni, kita recall balik, kita belajar tentang uh, Operating System. Entah, no. Kita belajar tentang sistem software. Sistem software ada dua, iaitu Utility Program dan juga uh, Operating System. Operating System ada tiga jenis. Kita ada Desktop OS, kita ada uh, Mobile OS dan kita ada Server OS dan kita telah belajar tentang uh, function of OS. Jadi kita dah buat tadi kan function OS iaitu sumep C eh. okay, kita dah uh, belajar tadi. Uh, jadi kita dah belajar sumep. Okay, sumep 3E. P2C. Okay. Sumap C. Yang adalah function FOS ya. Eh. Function of OS. Okey, Kemudian kita dah tengok kepada utility program dan dalam function OS ni. Kemudian kita dah tengok juga uh, function OS kemudian kita tengok pada utility program okay, utility program Aa, ada beberapa utility program dan tolong ingat pada keyword-keyword lah yang telah saya berikan dan jangan lupa dalam setiap software sebut dia ada yang proprietary dan ada yang open source. Jadi sekian daripada saya. Terima kasih kepada semua. Aa, nampaknya member saya masih lagi tak stable. Dia masih lagi tak okey. Jadi itu saja dari saya. Terima kasih. Jumpa lagi dalam sesi pertemuan kita. Selamat bercuti kepada semua pelajar. Enjoy yourself. Jangan stres-stres duduk rumah diam-diam. Jaga di jaga lindung diri, jaga di anda. Itu saja dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adios amigos. Bye bye. Eh, bye bye lah. Orang dah habis lah. Bye bye. Bye bye. Thank <laughs> you.